Ujian. Weh betul lah, rakam boleh. Eh kena kena buat. Rakaman kena mandi. Ya Allah. Okey, hari ni saya berada di Basin 11 Putra Jaya. So hari ni saya nak tengok ni adik-adik kita yang tengah beraksi kat sini, nampak? Okey. Kan. Sebab dengar cerita dia orang ni training hari-hari. Jadi kita nak tengoklah macam mana dia orang ni training. Ha, okey. Ha. Aduh, tadi elok je. Ada kamera tu tak boleh main. Aduh, hai. Macam mana nak masuk extra lah apa semua ni? Ha. Apa caru? Aduh, come on lah main tiga. Cakap sikit. Cakap lah. Agulah, apa cakap lah. Ini adalah perlawanan. Cakap lah siapa nama kawan. Ha, siapa nama kawan awak tu? Tim A dan Tim B. Ya, siapa nama kawan awak tu? Alip. Alip. Alip memang satu. Baju hijau. Baju hijau. Kila, kila. Kila Akil. Akil dan Alip. Bidia, bidia, bidia. Kila Daniel. Ha. Tinggi sikit pula kuda. Tinggi lagi dia kuda, kuda. Oh, dia kuda. Kuda. Tinggi luar sikit. Dia ambil kuda. Ha, pagar-pagar sini, pagar-pagar ni. Tu dalam. Luar sikit. Ni ha dekat apa level ni? Level ni. Ha, tinggi sikit, luar lagi sikit. Ha, dia dapat sini dah siap. Okey. Tu apa hal tu? La ilaha illallah Muhammad Rasul. Apa yang terjadi? Ha? Allah, aduh. Ha, alamak ni pun ada kejadian juga. Macam-macam kejadian lah diorang ni kat sini. Nampak tang terguling-guling kat dia. Tak tahu apa boleh jadi. Tanya Abang Karim. Alip, Alip. Alip. Dajah? Dajah 6, Akil. Form 1. Eh, kecil Form 1 daripada Dajah 6. Okey, Akil dan Alip. Bersama feeder daripada Amerika. Baju NASA, NASA Amerika ha. Ya, Amerika. Ha. Wek je lah kerja dia. Luar sikit. Bola. Gigi jumpa anak teko. Contoh, contoh, contoh. Kejap. Dalam. Saya kena main dulu. Ha, kejap, saya pacat kamera budak-budak ni kejap. Okey, rakaman ada ni. Ha, main tu betul. Salah satu sebab mengapa saya ke gelanggang ini adalah kerana wujudnya dua gelanggang yang berasingan. Satu gelanggang untuk pemain-pemain dewasa dan satu lagi gelanggang adalah untuk pemain-pemain kanak-kanak dan juga remaja. Ini membolehkan saya membawa Evan bagi Evan merasai sendiri pengalaman bermain dengan kawan-kawan baru dan seterusnya meluaskan lagi jaringan persahabatan di antara pemain-pemain sepak takraw remaja. Allah. Okay. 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 Ok
Apa yang menarik dalam video ini adalah gelagat seorang kanak-kanak yang kalau anda perhatikan di bahagian kanan video ini berseluar warna macam pink orange macam tu dengan pendek yang mana dia daripada awal menunjukkan minat yang sangat tinggi dengan apa yang dia saksikan dengan gelanggang. Dan kalau kita lihat, dia meniru pergerakan pemain-pemain yang ada dalam gelanggang. Anda akan lihat sendiri bagaimana dia mencuba untuk melakukan aksi-aksi yang dia lihat. Lihat macam mana dia cuba melibas sampai tercampak-campak slipper dia, dan dia lakukan berkali-kali. Inilah yang kita katakan satu bentuk penggalakan yang mana perlu disokong pemain-pemain remaja atau kanak-kanak, sebab belajar mesti cara meniru adalah pembelajaran yang paling baik sebenarnya. Jadi siapa tahu di masa akan datang adik sekecil ini mungkin berpotensi untuk menjadi seorang pemain yang bagus dengan melihat atau menonton sendiri aksi-aksi remaja yang ada di depannya. Okey, begitulah keadaannya. Kita di Putrajaya ini hari-hari ada dua gelanggang beroperasi. Sebelah sini gelanggang kanak-kanak, bukan kanak-kanak lah, remaja. Di sini gelanggang orang dewasa. So macam biasa, saya datang sini memang jarang nak menang. Sebab apa saya susah nak menang kat sini? Sebab cuba tengok semua. Ini semua pakai tangkal dulu ni. Macam mana nak menang? Tapi dengar yang paling teruk kena mandrem ni lah setakat ni lah. So jangan lupa komen, subscribe, share hanya di Baratan TV. Jumpa lagi. Bye.